Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anda semua di mana sahaja anda berada di Malaysia, di Brunei, di Singapura. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat daripada Allah menonton Al-Kuliah pada petang ini dengan tajuk yang cukup menarik iaitu Bulan Ibadah. Dan hari ini kita bersiaran langsung dari Studio C Seri Pentas TV3 bersama dengan seorang panelis yang hebat anak muda kita daripada Melaka rasanya iaitu yang bahagia Ustaz Zahazan Muhammad. Assalamualaikum Ustaz. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Hari ini hari ungu sedunia. Tanya Ustaz dan uh, Ustaz ini merupakan seorang penasihat syariah Telaga Biru Sendirian Berhad. Dan uh, bersama saya dan perempuan di studio pada petang ini, kita ada satu rombongan iaitu staf Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia JKSM Putrajaya dan juga Selangor. Apa khabar semua? Selangor. Assalamualaikum. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, sebenarnya kita masih lagi berada di TV3, bukan di Mahkamah Syariah. <laughs> Jadi, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kita teruskan tajuk kita bulan ibadah pada petang ini. Membicarakan kita sedar tak sedar, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, celik mata pejam, celik mata pejam. Kita dah berada di Uh, oh, kata pun dah masuk hujung bulan Syakban dah. Apa pun kita bincang Ustaz tentang bulan Syakban ini. Bulan yang memang digalakkan supaya kita beramal ibadah, perbanyakkan ibadah. Jadi nak tanya apakah kelebihan Syakban ini dan mengapa digalakkan beribadah di bulan ini. Silakan Ustaz. Alhamdulillah wassalamualaikum warahmatullahi wassalamuala, wabarakatuh. Wassalamuala, Sahabat baik saya Ustaz Fauzi dan para penonton yang ada di studio pada waktu ini dan juga ibu ayah, tuan-tuan, puan-puan yang berada di rumah pada waktu ini. Uh, sebenarnya kalau kita lihat Ya, amalan Rasulullah SAW antara yang menjadi satu perkara yang Nabi tunjukkan, Nabi anjurkan adalah doa yang maksur, yang biasa kita amalkan masuk ke bulan Rajab. Tuan-tuan ingat tak doa ni? Baru. Allahumma barik lana <coughs> fi ma tana. Bagus tuan-tuan. <laughs> Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban. <laughs> wa balighna Ramadan. Betul tak? Ha, ya Allah berkatilah kami pada bulan Rajab Dan berkatilah kami pada bulan Syakban Dan sampaikan kami ke Ramadhan Jangan uh, ingat makan Tuan-tuan ini mulia ke Allah sekalian Jadi ini satu petua yang Nabi SAW manjurkan Justru kalau kita lihat Sikap manusia ni Manusia perlu kepada satu persiapan Ya umpamanya anak-anak kita Adik-adik kita yang di depan saya Masya Allah muda-muda lagi nampaknya Ya Bangkari adik kita Mereka nak menghadapi perperiksaan SPM Sebagai contoh mereka punya persiapan 2 tahun tak cukup dengan yang ada di kelas, di sekolah, pergi ke tuition lagi. Itu logik akal. Maka demikian juga bila datang bulan Ramadhan, persiapan yang paling solid yang kita kena buat untuk detik-detik yang -detik terakhir adalah bulan Syaban. Itu logiknya. Bila datang dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan disebut oleh Imam An-Nawawi dalam kitabnya Riyadhus Salihin. Pernah baca tak tuan-tuan yang ada di rumah kitab Riyadhus Salihin? Kitab ni kata guru hadis saya wajib dimiliki di rumah kita semua ya kitab riyadhus salihin kalau kita tak mampu riyadhus salihin kita baca ringkasan riyadhus salihin pun memadai insyaallah ya kerana dalamnya merupakan imam nawawi ini satu imam yang yang tunggak dalam mazhab syafi'i dipanggil dengan syaikhul islam al imam nawawi telah pun mengumpulkan hadis-hadis daripada puluhan ribu hadis yang sampai kepada beliau untuk menjadi sandaran pegangan dasar pijak dalam hidup seorang Muslim. Antara yang menarik dalam bab-bab daripada Riyadus Salihin ini, bab pada menyatakan kepentingan kita membuat persiapan pada bulan-bulan haram. Bulan haram ni adalah bulan, cuba suruh dengan saya tuan-tuan. Muharram, betul lah Muharram. Sebelum Muharram apa dia? Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Ya ini bulan dipanggil bulan haram di mana zaman Nabi Ibrahim dahulu daripada dahulu kala telah pun diharamkan bulan tersebut dicemari dengan peperangan sebagai contohnya. Maka termasuk dalam empat bulan ini juga Nabi meningkatkan ibadah Nabi SAW iaitu pada bulan Syaban. Sampai disebut dalam hadis Surat Tirmizi dan lain-lain, "Ma ra'aitu Nabi sallallahu alaihi wasallam yukthiru siyam Aku tidak pernah melihat Nabi membanyakkan puasa lebih daripada bulan Syaban. Ya, cuma Nabi SAW punya tradisi dalam berpuasa sebagai contohnya. Ini sebab dekat dengan puasa, kita fokus lebih pada puasa. Ya, mendekati ke bulan Syakban ini, kata para ulama mazhab syafi'i, digalakkan kita untuk puasa sampai 15 bulan sahaja. Lepas 15 bulan tu kita prepare untuk menghadapi bulan Ramadan. Itu sebab adanya pengharaman puasa pada hari Syak sebagai contohnya ya pada hari yang terakhir daripada bulan Syaban ni kalau kita cerita bab puasa demikian juga dalam bab salat itu sebab kalau kita lihat dalam ayat ke-45 daripada surah al-Baqarah Allah SWT menjelaskan wastainu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa al khashiin dan mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat jumhur para ulama ketika mentafsirkan ayat ini contohnya al Imam al-Baghawi dalam kitab tafsirnya pandangan daripada Mujahid pandangan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Maksud ayat ini hendaklah kamu meminta tolong kepada Allah dengan membanyakkan as-sabar. Bagaimana sabar? Bagaimana tuan-tuan? Sabar yang dimaksudkan di situ adalah puasa. Ya, dan mintalah tolong kepada Allah dalam apa jua muskilah, masalah, musibah yang menimpa kamu dengan banyakkan salat disebut di situ kata para ulama salat salat sunat. Jadi rupa rupanya dua perkara ini bergandingan satu sama lain, elok kita berkukuhkan kita konsolidatkan, kita perkuatkan pada hari-hari yang terakhir bagi membuat persiapan untuk menghadapi Ramadan Al-Mubarak itu. Okey Ustaz. disebutkan tadi bahawa bulan Syak ini bulan yang kita digalakkan berpuasa dan dan Nabi sendiri pun banyak berpuasa Ustaz kan? Yeah. Jadi nak tanya Ustaz, uh, <coughs> pada masa yang sama juga Ustaz, kita akan terawih nanti bulan Ramadan. Jadi macam mana Ustaz, bulan, bulan Syakban ini kalau kita lihat ada lagi yang tak betul semayang Ustaz. Rukun sujud pun tak betul lagi. Jadi apa komen Ustaz? Silakan Ustaz. Nak semayang terawih nanti ni? Banyak ya. lagi. Ya. Salat adalah satu perkara yang penting. Dalam bulan Rajab yang lalu kita menyambut dipanggil sebagai Isra wal Mi'raj. Peristiwa yang paling penting iaitu penerimaan salat oleh Nabi yang salam daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan salat ni kita sering lihat dalam Al-Quran penekanan yang Allah gunakan begitu menarik sekali sentiasa wa aqimus sala wa atuz zakah para ulama mengatakan aqimus sala hubungan kamu dengan Allah wa atuz zakah hubungan kamu dengan manusia hablum minallah dengan hablum minannas dan ketika Allah gambarkan tentang kehancuran yang pernah menimpa umat sebelum kita fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah wa taba'u syawat fa sawfa yalqauna ya mereka telah meninggalkan anak-anak yang tidak mengambil berat bab salat dan dengan sebab salat itu tidak dilakukan dengan sempurna mereka mengikut syahwat mereka lalu mereka akan hancur dan rosak dan dalam ayat lain Allah sebut wa aqimis salata li zikri dirikan salat itu untuk mengingatiku. Dan kalau kita lihat Allah Taala sifatkan orang munafiqun wa idza qamu ila salati kamu qamu kusala yurauna nas. Orang-orang munafiqun ni kalau salat dia salat main-main, malas. Bahkan ada bab dalam kitab Riyadhus Salihin menerangkan bahawa antara tanda seorang itu ditimpa sifat nifaq ustaz bila dia mengabaikan salat subuh dan salat isyak secara berjemaah. Jika orang tahu, maka tidak ada masalah. Jika orang tidak tahu, maka ada masalah. Jika orang walau habwan. Kalaulah mereka tahu, keutamaan sembahyang subuh dan sembahyang isyak secara berjemaah itu bagi lelaki maka mereka akan datang sembahyang walaupun merangkak jadi salat ni sebenarnya sampai Nabi sebut dan banyak hadis contohnya ya Bilal maka tidak ada wahai Bilal orang kami dengan maka ada Hasan Jika Ali karamallahu wajha ketika masuk satu lembing ataupun serpihannya dalam kaki tak boleh dikeluarkan panggil doktor mana pun bius pun tak mampu di dia dia mengalami kesakitan yang amat sangat cuma waktu dia salat keluarganya menarik keluar serpihan besi itu dia tidak perasan bayangkan tuan-tuan itu sebab nabi sebut arih ni bis aku merasa lega dengan menunaikan salat nampak tak tuan-tuan jadi salat ni satu perkara yang penting disebut dalam hadis sahih riwayat bukhari muslim awwaluma yuhasabul abdu yaumul qiyamati salah Perkara pertama yang kita akan dihitung di depan Allah kelak di akhirat adalah seperti salat. Salat sempurna semua salat, semua sempurna. Macam kita naik kereta lah tuan-tuan, contoh yang mudah. Naik kereta tiba-tiba kena tahan dengan polis, betul tak? Kena bawa laju umpamanya. Ustaz-ustaz ni kaki speeding tu. Tengok Ustaz Fauzi kena lepas, alhamdulillah. Bila tahan apa yang dia tanya mula-mula tuan-tuan? License. Mana lesen? Kalau lesen keluar, alhamdulillah insya-Allah dia tak check benda lain. Tapi kalau lesen sudah pun luput dia cek macam-macam. Ini kalau muka Ustaz Zahara ni macam bangla, orang bangla ke mana? <laughs> semua akan dicek. Ini dicek, itu dicek, pakai CPL ke tidak, tayar macam mana, kereta ada modification atau tidak. Maka begitulah logik yang boleh kita berikan kepada semua orang Islam kepentingan salat. Kalau tak sempurna salat, yang lain akan menghadapi banyak masalah di sisi Allah SWT. Itu so, sebab kalau kita lihat dalam Islam, anak-anak dididik untuk salat seawal usia tujuh tahun. Padahal ibadah lain tidak disebut. Mazhab Syafi'i mengkiaskan ibadah lain pun diajar juga. Tapi mengapa Nabi sebut salat? Muru awladakum bis salat wa hum sinin wa dhribuhum alaiha wahum hum ashar wa fariqu bainahum fil madaji' Ya wahai orang Islam sekalian, wahai ayah-ayah ya, ya, yang -ayah, Allah, ibu-ibu, ajarlah anak salat usia 7 tahun. Kan? 2 tahun ikut kita semayang, main-main. Semayang, penat, dia berhenti. Nanti disambung balik. Tiga tahun, dia meningkat lagi. Empat tahun, lima tahun, enam tahun, tujuh tahun, kita ajar anak, kena salat sayang, ayah kena ajar kamu salat. Ya, kita yang laki bawa pergi ke masjid, ke surau untuk perjemaah. Kalau lapan tahun, sembilan tahun, itu proses dia beri tempo tersebut secara gradual. Ya, in stages, staggered, perlahan-lahan. Bila dah sepuluh tahun, masih lagi tak salat, dia pukul. Kenapa? Kerana penekanan itu yang pertama sekali hubungan dia dengan Allah Subhanahu SWT. Jadi, tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, sihat saya, ikhlaskan tuan-tuan. Datanglah ke majlis ilmu jumpa dengan alim ulama baca buku-buku dan tidak faham dalam bab fiqh kena tanya kepada guru yang mu'tamad guru yang ad, guru yang saleh belajar daripadanya kaedah salat yang betul yang sempurna Maka kali kadang kita makin hari makin dewasa kita tak mahu berat salat tu sudah lagi tidak sempurna sampai dihimpun dengan nama satu buku di Indonesia ustaz 31 kaedah mengangkat takbir orang Islam macam-macam gaya takbir kalau tuan-tuan ada kesempatan tuan-tuan baca satu buku Ustaz Zahrudin nama dia Formula Salat Sempurna. Ya buku ni bagus dia tunjuk ilustrasi satu persatu. Ya bagaimana salat yang dilakukan Rasulullah Sallam dengan berbagai-bagai kaifiat. Macam ni ke? Macam ni ke tuan-tuan yang dimuliakan kat Allah sekalian semuanya daripada sanad-sanad yang sampai kepada Nabi melalui para sahabat yang bagai. Ya nasihat saya belajar, bertanya, lihat Ambil peluang untuk kita perhatikan ustaz kita semayang macam mana tahiyatnya. Macam mana duduknya? Macam mana letak jarinya pada waktu dirokok Berbeza tak masa dia sujud? Kaki sejauh mana jarak yang paling ideal ketika berdiri? Ya, bagaimana cara dirapatkan dengan orang? Kadang-kadang orang dia belajar hadis, dia tolong nak praktik hadis, Ustaz. Kan? Dia kata kita berdiri dalam salat, kaki dirapatkan. Memang ada dalam hadis mengatakan demikian. Tapi kata Imam Ibn Hajar Al-Sekala ni dalam kitabnya Fathul Bari, maksud Nabi itu bukan rapat nanti kata, rapat sampai kamu nak tertonggeng ke depan tertonjing tuan-tuan faham tak bahasa Melaka keluar dari bahasa Melaka tau ya yeah. artinya yang dimaksudkan itu kamu cuba untuk mengelakkan sebarang jurang ataupun jarak yang misalkan kamu dengan orang sebelah kerana sahabat-sahabat Nabi dahulu yang paling rusuh pada pakaian mereka adalah pada bahunya ya yeah, kerana banyak geseran dengan orang di sebelah tapi kita kalau di Malaysia ini semayang kalau boleh sedepa sebelah orang kalau orang teranggar je sikit kita tengok apa? Tuan-tuan ni mula dengan Allah sekalian. Berbeza kita kena kursus balik semula, betulkan balik semula dan belajar balik semula. Okey, terima kasih Ustaz Zahazan. Banyak lagi tuan-tuan perempuan, persoalan yang kita bakal kita bincang dalam Al-Kuliah pada petang ini tentang bulan ibadah. Apapun kita berhak seketika jumpa selepas ini insyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih kepada anda semua yang setia bersama Al-Kuliah pada petang ini dengan tajuk bulan ibadah bersama dengan yang berbahagia Ustaz Zahazan Muhammad penasihat syariah Telaga Biru Sendian Berhad dan kita sebenarnya bersama dengan satu rombongan bukan rombongan pengantin ya rombongan dari staf Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia Putrajaya dan juga Selangor yang turut serta dalam studio C Seri Pentas 23 pada petang ini akan berkongsi persoalan dengan kami semua silakan kalau ada soalan silakan Okey. Assalamualaikum Ustaz, Waalaikumsalam. masa sembahyang subuh, terlupa baca doa kunut, terlupa juga membuat sujud sahwi, hmm. sah atau tidak solat itu? Terima kasih. Okey, sama-sama. Terima kasih jelas, Ustaz. Soalan dia jelas, memang jelas. Sudah terang lagi bersuluh. Uh, solat subuh, bukan solat zuhur ni. Solat subuh, terlupa kunut dan sujud sahwi. Silakan Ustaz. Semayang yang dikerjakan itu adalah sah Kerana kunun dalam mazhab syafi'i dan mazhab-mazhab lain adalah perkara yang sunat Cuma mazhab syafi'i menjadikan kunut itu sebagai satu sunat ab'ad Sunat ab'ad ini maknanya sunat yang digalakkan kalau kita tertinggal Umpamanya macam tahiyat awal Macam membaca salawat atas Nabi SAW Demikian juga dalam kunut itu sendiri Satu tuntutan dalam mazhab syafi'i Kalau tertinggal digalakkan untuk kita sujud sahwi Sekiranya kita terlupa dan kita sudah bagi salam waktu kita memberi salam tu dan kita terlupa tu dah terlupa untuk kali pertama terlupa lagi kali kedua dalam mazhab syafi'i dibenarkan untuk kita sujud sahwi walaupun sudah memberi salam hmm. dengan syarat asal saja tempoh tersebut agak munasabah jangan bila kita dah habis pergi semayang dah habis semayang dah sempurna dah keluar ya apa yang lupa eh dah pergi beli sayur sawi yang Ustaz Fauzi katakan tadi eh tadi terlupa sujud sahwi sujud sahwi maka tidak lagi dituntut kerana waktu sudah pun terlalu lama dan tidak lagi munasabah untuk melakukannya. Mm -hmm. Jadi bagi anak-anak muda ya yang baru nak belajar salat, kita tuntut mereka untuk salat subuh. Kalau belum mampu untuk kunut, tidak ada halnya, tidak ada masalah. Ya itu dari sudut usul dakwah, fiqh dakwah yang perlu kita ambil pendekatan. Walau pun kita galakkan dia, beri kepada dia motivasi untuk menghafal contohnya doa kunut itu kerana dia satu sunnah. Satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sering amalkan seperti yang dia pegang dalam mazhab Syafi'i kita. Hmm, hmm. Okey Ustaz, tambah sikit Ustaz eh. Itu terlupa Ustaz. Kalau memang sengaja tak mau buat. Katalah kita sakit perut tengah rasa dah sakit perut kan. Sujud sawi tak sempat ni. Uh, kunut pun tak sempat. Kita terus tinggalkan sujud uh, kunut. Sujud sawi pun tinggal juga sebab sakit perut. Sah tak sah Ustaz? Sebenarnya daripada hmm. awal lagi sepayang dalam dipanggil muda fa'atul akhbathain. Hmm. Menahan untuk kencing dan juga buang air besar sudah pun hukum ni makruh dan Syafi'i kalau kita buang kecil ataupun nak buang besar tak tahan lebih baik kita qada hajat dahulu baru sempurnakan tapi in case lah katakan tengah semayang datang gangguan tersebut tak tahan nak buang kecil bagi orang yang mengalami masalah-masalah seperti itu hmm. maka bagi kedudukan ni dia meninggalkan uh, kunut hmm. tadi hmm. tidak dan meninggalkan, dan meninggalkan sujud sawi sekali lagi hmm. pun tidak membatalkan sembahyangnya yeah. Semayangnya adalah sah okey okey terima kasih Ustaz kita ambil lagi soalan kedua silakan assalamualaikum ustaz Waalaikumsalam bila kita nak bermusafir, kita dibenarkan untuk melakukan solat jamak dan kasar. Bila masanya yang sesuai untuk kita melakukan solat tersebut? Mm -mm. Okey, adakah bermula di rumah Ustaz? Ataupun di pasar beli sawi dulu? Ataupun di mana? Starting pointnya, silakan Ustaz. Baik. Tuan-tuan ini boleh sekalian, kadang-kadang Ustaz cerita buat jamak kasar ni satu benda yang tak ada berkesudahan Ustaz. Yeah. Kerana pengalaman ni, tuan-tuan ini boleh tuan kat sekalian, ibu-ibu, ayah-ayah yang ada di luar sana, tuan-tuan. Bila pergi ke Mekah, kadang-kadang persoalan ini sering ditimbulkan. Ya, dalam perjalanan kita ajar dia jamak kasar dia kata tak pusat semangat nak buat ibadah ni. Jamak kasar dia satu sedekah daripada Allah SWT Dia tidak mahu. Sampai kat Mekah panas ditanya, "Ustaz boleh tak jamak kasar sekarang?" Kita tiga hari dekat Madinah ni umpamanya. Hmm. Allah ruginya kerana semayang satu waktu di Madinah sama dengan seribu kali. Salatun fi masjid hadha afdal min salatin min alfi salatin fi ma siwahu ila al-masjid al-haram. Semayang di masjid aku ni kata Nabi SAW lebih utama dia semayang seribu kali di tempat lain. Pada satu waktu nilainya mengatasi seribu kali pahala kelebihan di tempat lain. Jadi kita nasihatkan kepada tuan-tuan perempuan nak pergi haji, fahami betul-betul masalah berkaitan dengan jamak kasar. Jamak kasar ni hanya kita digalakkan dalam perjalanan. Bila sampai kedua tanah suci itu tidak timbul lagi isu jamak ya, kasar. Berasa. Kerana itu adalah tempat yang paling mulia dan kita datang pun untuk beribadah sebenarnya. Baik, kembali pada soalan yang dikemukakan. Dalam mazhab Syafi'i ada beberapa syarat. Saya bacakan syarat ini daripada buku Ensiklopedia Salat. Yang pertama digalakkan kita hendaklah kita memahami perjalanan tersebut tujuannya bukan maksiat. Okey, secara umum mengkombinasikan jamak dan kasar. Jamak itulah menghimpun sama ada pada awal ataupun di hujung waktu, kasar adalah memendekkannya. Nombor dua, hendaklah melebihi dua marhala. Dalam penilaian sekarang lebih kurang 90 km. Setengah kata 91, setengah kata kurang sedikit. Ya, 90 km kira selamat lah tuan-tuan mengikut pandangan yang kalau kita lihat analisisnya banyak berfahaman seperti itu. Kemudian salat tunai, salat qadak tidak boleh. Kita jamak kasarkan. Okay. Yang berikutnya adalah hendaklah niat pada takbiratul ihram. Yang berikutnya hendaklah dalam perjalanan. Kita tidak boleh melakukan jamak kasar itu di rumah kita. Tidak boleh, hukumnya tidak boleh. Tidak sah jamak kasar itu. Ya, Kita hendaklah telah memulakan perjalanan maka di situ barulah bermula kebenaran Allah SWT sebagai satu keringanan untuk kita melakukan jamak dan kasar. Ya, begitu juga kalau kita lihat, uh, hendaklah kita faham hukum ini. Kalau kita mengikut-ikut orang pun setengah pandangan, Nabi Syafi'i mengatakan tidak sah. Kita kena tahu keharusan tersebut yang diberikan oleh Allah SWT dan diberikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, jadi ini antara syarat-syarat yang dapat kita lihat kalau kasar itu ada syarat yang lain Semayang yang empat saja yang boleh dikasarkan. Jangan suruh pun dikasarkan nanti. Kenapa tak semayang dah kasar? Dua tolak dua, zero, kosong. Oh. Ha, jadi ini syarat-syarat yang kita kena belajar. Tuan-tuan yang dimulihkan Allah sekalian, jawapannya tidak boleh. Hendaklah hmm. kita dah memulakan perjalanan, barulah kita boleh mendapat nikmat, dapat enjoy, anugerah yang Allah berikan itu, sedekah yang Allah berikan itu, iaitu jamak dan kasar tadi. Okey, okay, Ustaz. Satu lagi Ustaz. Selit sikit, selit sikit. Terlancar pun mas kan ni kan musim bola sepak ustaz ya lawan Chelsea lawan Liverpool lawan Arsenal ni lawan harimau lawan singa bro ustaz ustaz sebutkan tadi bukan tahu sungsumak siap boleh jamak kasar jadi ramai mau tanya ustaz ribuan tanya ni kami datang dari kelantan dari terengganu boleh tak jamak kasar ustaz untuk tengok bola silakan ustaz Soalan anu ustaz ni memang bahaya betul penonton di Melaka sebenarnya saya bangkali boleh baiki ayat yang di tadi Maksud perjalanan tadi adalah untuk satu-satu tujuan yang diharuskan. Satu-satu tujuan yang diharuskan. Umpamanya pergi ziarah orang, umpamanya pergi tengok satu perlawanan, umpamanya kita pergi ke mana-mana tempat dengan tujuan, perkara itu asasnya adalah harus. Bila dia harus, maka kebenaran ini diberikan oleh Allah SWT. Tapi kalau untuk tujuan merompak, nak pergi ke mana? Nak pergi ke sempadan. Kerana di sana senapang, senang dapat nak mencuri maka hukumnya tidak boleh apa-apa benda yang dilakukan dengan tujuan untuk maksiat kepada Allah Subhanahu taala maka haram dan tidak boleh dan tidak sah sama sekali sebenarnya uh, semayang musafir itu dikerjakan Allahu a'lam alhamdulillah berita gembira untuk peminat bola sepak ya okey okay, kita ambil lagi soalan ketiga dari JKSM silakan kalau ada Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, Ustaz. Ustaz, saya nak tanya mengenai bilangan rakaat dalam solat tarawih. Ada yang buat 8 rakaat, ada yang buat 20 dan ada yang buat dekat rumah. So yang mana lebih afdal Ustaz? Terima kasih. Ya. Dan ada yang tak buat langsung. Jadi Ustaz, mana yang lebih afdal sebenarnya? Ada yang buat kat pejabat pun ada Ustaz. Ya, buat ya. kat hotel pun ada. Lepas buka puasa buat di hotel. Lepas tu ada makan-makan lagi di hotel. Jadi mana satu lebih afdal? Silakan Ustaz. Tuan-tuan, perempuan ini boleh sekalian. Soalan ini disebut oleh guru saya, Dr. Abdul Basit bin Abdul Rahman daripada gurunya, Syekh Atiyah. Bang kali saya lupa siapa nama gurunya. Dia kata bahawa masalah perselisihan jumlah sembahyang ni satu penyakit orang, orang saleh. Penyakit orang saleh kerana kita saling bersisi pandangan, saya tidak masukkan bertanya. Ya. Tapi yang ada kat luar sana kita elakkan perselisihan-perselisihan daripada berlaku. Yang penting kamu nak pahala ke tak nak pahala soalannya. Kerana dalam hadis general Nabi sebut salatul lain masna masna. Salat pada waktu malam dua-dua, tak ada limitnya. Ya, tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, begitu juga kalau kita lihat dalam hadis Nabi menjelaskan man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadis ini hadith sahih. Siapa yang melakukan qiyam sepanjang Ramadan dengan imanan wa ihtisaban. Imanan maknanya dengan iman penuh keyakinan. Ihtisaban maknanya dia sanggup menghadapi kesukaran itu semua kerana fokusnya pada ibadah. Maka Allah beri kepadanya jaminan keampunan dosa-dosa yang lalu. Para ulama bincangkan hadis ini contohnya al Imam Ibnu Hajar dalam Fathul Bari, ulama yang terkemuka dalam mazhab Syafi'i, muhaddis yang hebat itu yang berasal daripada Gaza, Palestin, bumi yang penuh keberkatan tuan-tuan. Kita doa mudah Palestin kembali kepada orang Islam tuan-tuan. Ni Alimah Ibn Hajar mengatakan bahawa berdasarkan hadis ini menunjukkan kepada kita kerjakanlah salat malam itu pada bulan bulan Ramadhan terutamanya tanpa ada batas. Banyak kan. Bahkan Imam Malik yang berada di Madinah dia begitu envy kepada penduduk Mekah kerana penduduk Mekah mereka ada peluang untuk tawaf keliling Kaabah. Jadi bila kita kerjakan 20 kita kurang lagi dengan orang yang sedang melakukan tawaf. Mereka ada peluang untuk tawaf kan every time dia masuk ke Masjid Haram dia dapat tawaf kan? Tawaf. Jadi tawaf itu kalau kita campurkan dengan semayang 20 rakaat tadi berapa punya besar. Justru kita mesti mengatasi mereka mereka semayang 36 rakaat tuan-tuan. Mazhab Maliki. Menggalakkan untuk buat lebih daripada 30 rakaat, 34, 36. Kenapa? Kerana bulan ini disebut oleh Imam Malik, Inna ma Ramadan As-Siyam, Wal-Qiyam, Wal-Quran. Ramadan datang untuk tiga perkara fokus, ya tuan-tuan. Yang pertama, Siyam, puasa betul-betul. Yang kedua, Qiyam. Qiyam antaranya itu salat tarawih. Qiyam. Qiyam iaitu bangun malam. Dan yang ketiga, Al-Quran. Bacalah Al-Quran. Kalau saya cerita sikit, tuan-tuan. Ustaz izinkan Ustaz. Imam Malik, Seorang imam yang putih melepak kulitnya, handsome orangnya. Ya, beliau ni suka pakai pakaian putih. Tapi di Madinah satu kepelikan, keajaiban dia tidak pakai siple. Anak murid bertanya, tuan guru pakailah kasut. Saya tidak sanggup pijak kasut di atas bumi yang di bawah ni bersemadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini Imam Malik. Imam Malik radhiyallahu anhu, guru kepada Imam Syafi'i. Bila orang hadiahkan kuda kepadanya dia terima, terima kasih. Kuda macam kereta mewah tuan-tuan. Tapi diambil, dia bagi kepada orang yang lebih memerlukan. Saya kasut tidak pakai masakan anak kuda. Membabi Allah saya tidak akan naik. Tuan, Tuan Imam Malik, ketika sedang menyampaikan hadis, tiba-tiba wajahnya yang putih, yang hebat itu, tukar menjadi merah, biru, hitam. Habis kelas anak murid berlomba-lomba, Tuan Guru, apa masalah Tuan Guru? Kenapa Tuan Guru nampak sakit ke? Ya, akhirnya Imam Malik kata, aku disengat binatang. Kau lihat dalam jubah ni ada apa. Tak kurang daripada lima ekor kala jengking menggigit Imam Malik, Tuan Tuan. Dia tidak berhenti padahal dia sedang membaca hadis bukannya semayang. Tapi dia menganggap bahawa membaca hadis ni seolah-olah sedang salat. Tonton faham ke saya cerita ni? Kedudukan hadis. Tapi pada hujung Syakban yang menuju ke hujung Syakban ini, yang Malik akan kumpulkan kitab-kitab hadisnya duduk di satu tempat di sudut dalam rumahnya, wahai kitab-kitab hadis, saya sayang kepada kamu, saya cinta kepada kamu, saya cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sekarang masa untuk membacamu sudah berakhir. Ramadhan adalah syahrul Ramadhan, syahrul Quran. Syahrul Ramadhan yang unzil fihi al Quran, huda lina siwa bayinati min al huda wal furqan. Ramadhan bulan Quran. Quran bila nak dibaca? Imam Syafi'i menghantar Quran sebanyak 60 kali tuan-tuan dalam bulan Ramadhan dalam salat. Ya Allah macam mana tu tuan-tuan kita baca dan kita tibyan fi adab hamalati Quran oleh Imam An Nawawi. Sina Osman khatam Quran berapa kali tuan-tuan dalam Ramadan Dalam semayang Imam Abu Hanifah berapa kali bila nak dibuat kalau tidak dalam salat? Jadi, gunakanlah peluang. Sebenarnya, tarawih nasihat saya, motivasi saya kepada tuan-tuan, puan-puan. Makan kurangkan. Makan kurangkan waktu berbuka. Bersederhana supaya badan kita kuat dan mampu untuk uh, memperjuangkan uh, salat tarawih itu berterusan. Hmm. Tanpa ya. henti. Uh, Okey, Ustaz. Ada satu lagi soalan. Cepat maaf, Ustaz. Ya. Ini manusia-manusia yang suka menghimpunkan dua salat dalam satu waktu, Ustaz. Contoh paling senang lah kalau Asar tu buku 4.46, dia suka semayang dekat-dekat uh, uh masuk Asa tu. Zohor. Zohor tu 4.43 masuk Zohor. Sebab senang nak make up Ustaz. Ya? Satu lagi senang nak sarung, terlekun satu kali sarung je Ustaz tapi dapat dua semayang. Ataupun malas nak pergi kursus masjid, sekali pergi tu dapat dua semayang. Apa pandangan Ustaz? Silakan. Tuan-tuan perempuan di Malaikat kalau kita lihat dalam kitab-kitab fiqah, contohnya kitab yang baik, namanya Furuk Masail furu' masail telah pun ditahqiq oleh Datuk Abu Hassan Din dan juga Datuk Hashim Yahya hafizahumullah buku yang baik tuan-tuan karangan Maulana Syekh Daud Fattani satu buku yang baik hadiah kalau untuk ayah ibu kita dalam buku ni kalau kita lihat bila tanya tentang masalah menghimpunkan salat dua waktu di hujung waktu pertama untuk masuk waktu kedua ini hanya dibenarkan untuk orang yang sakit dan orang yang menjaga orang sakit faham tak orang yang sakit dan menjaga orang sakit. Umpamanya di hospital, kita perlu take care pesakit ini, patient ini. Dan pesakit itu sendiri ada kesulitan untuk dia mengambil wuduk kerap. Manakala lain daripada itu, Allah telah bagi satu amaran yang disebut dalam ayat yang jelas. Fawailul lil musallin. Alladhinahum an salatihin sahun. Contohnya lima sawi dalam hasyatul jalain menjelaskan dalam hasyatul sawi menjelaskan bahawa Allah gunakan di situ huruf Al-lazina hum an salatihim sahun. An. Bahasa Arab ini makna an, makna tajawus. Maknanya keluar. Bukannya fi. Al-lazina hum fi salatihim. Kalau fi salatihim sahun, maknanya lalai dalam semayang. Jadi melalaikan daripada semayang yang Allah masukkan di situ. Artinya melambat-lambatkannya sampai masuk kepada waktu yang berikut, hukumnya lah haram. Hmm. Definitely. Semua mazhab yang ada dalam Islam, Ahlu Sunnah, Hanafi baik, Maliki baik, Syafi'i. kadang orang kata, semasa kenapa lambat ikut Hanafi. Tuan-tuan, sedar diri sikit. Mazhab Hanafi dia lambatkan semayang, tapi waktu lain dia cepatkan yang lain. Faham? Ya, dan asar itu dilambatkan pun tidak melebihi satu jam. Asar masuk pukul lima, dia semayang pukul enam. Kerana mereka ramai ini, businessman. Nak tutup kedai, nak pastikan semua orang dapat kelebihan salat berjemaah. Ada pun salat-salat lain dikerjakan pada awal waktu Mazhab Hanafi ini, tuan-tuan. Ya, jadi kita kena faham, jangan kita panggil dalam Islam ni dipanggil talfik. Ya. Yeah. Talfiq Talfik ni kita suka ambil yang mana mudah untuk kita. Ya, yeah, Ya, mutaba'atut taisir, cari benda-benda yang mudah dengan tujuan untuk keluar daripada keusahan dan kita sudah tidak ada sifat warak dalam melakukan ibadah. Allah Allahuakbar. Okey, terima kasih Ustaz. jadi tuan dan puan rahmatullah itulah bulan ibadah, bulan Syaban, bulan ibadah semata sampai ke bulan Ramadan. Apa pun dan -Puan, puan, kita berehat lagi seketika dan kita jumpa lagi selepas ini insya-Allah. Alhamdulillah, terima kasih anda masih setia bersama dengan bulan ibadah dan itulah topik kita pada petang ini dan bersama dengan Ustaz Zahazan Muhammad kita bincang persoalan ini mudah-mudahan kita masuk Ramadan tidak ada lagi isu-isu yang tertunggak ataupun tertangguh terus kita dengar Allah Taala. Ya. Apa pun Ustaz, bila sebut bulan Syakban ni, kita nampak tergambarlah amalan yang paling penting adalah kodok puasa. Biasanya untuk kawan-kawan ibu, kodok puasa, ganti puasa yang dulu-dulu, yang memang tak sempat nak ganti dah bagi 10 bulan dah, tak sempat juga. Bagi Syakban pun tak sempat juga, Ustaz. Ada seorang SMS, Ustaz. Dia kata, saya tak sempat, Ustaz, nak habiskan kodok bulan Syakban, Ustaz. Uh, macam mana cara-cara untuk bayar fidyah? Dia rasa macam tak berdosa langsung, Ustaz. Dia fikir fidyah, fidyah, bawa sen, fidyah. Bagi dia senang je Ustaz. Dia tak sebesar Apa komen Ustaz? Silakan. Alhamdulillah Ustaz. Bagi menyorot perkara ini tuan-tuan. Kita lihatlah ya. Satu hadis yang diruatkan oleh bin Abi Shaibah. diriwayatkan uh, diruatkan juga oleh Al-Hakim. Diruatkan juga Imam Ahmad. Tentang satu peristiwa yang berlaku sebelum kita. Kata Nabi SAW. Kana fiman kana qablakum. Dulu sebelum kamu ada dua orang manusia. Seorang ini. Dia nak melalui satu tempat. Ada penunggunya. Bukan hantu bukan jangan pandang belakang tuan Ya, penunggunya mengatakan bahawa fulan kalau kau nak melalui gereja ini, kuil ini, kau kena menyembelih seekor binatang. Kalau kau menyembelih binatang ini barulah kau akan kelepaskan untuk melalui tempat ini, ini tolnya. Jawapannya sebeli apa aku tidak memiliki wang. Apa yang kamu mampu tangkap? Binatang. Walaupun lalat seekor, boleh, lalat pun boleh. Sembelih lalat seekor untuk membenarkan dia melalui kawasan tersebut dan itulah nilai dia telah menyembelih kerana selain daripada Allah SWT yang kedua lalu, yang kedua lalu dia kata, wahai fulan, kamu nak lalu kawasan ini, kamu kena hantar tol satu. Sembelihan seekor binatang. Apa pun aku tak kisah. Yang penting, sembeli untuk uh, penunggu kuil ini. Ataupun Tuhan kuil ini. Jawapannya, menyebeli binatang. Kalau lah alat seekor pun aku takkan sembeli apatah lagi binatang lain aku sembeli untuk Tuhan kuil ini. Tidak akan. Tidak boleh sama sekali. Aku akan tidak akan melakukannya kerana syirik kepada Tuhanku. Dia pun telah dibunuh Tuan-tuan, Nabi telah bersabda yang pertama tadi masuk neraka kerana seekor lalat. Yang kedua masuk syurga kerana seekor lalat. Lalat apa nilai di sisi Allah SWT? Allah sebut dalam hujung surat Al-Hajj tentang lalat. Lalat tidak nilai di sisi Allah SWT. Tapi tuan-tuan yang dimiliki Allah sekalian, dengan sehidup nak cerita, datang Abdullah bin Al-Mubarak. Dalam buku beliau bertujuk Az Zuhud, memberi komentar kepada hadis ini. Dia berkata, kamu kalau nak tahu kedudukan kamu di sisi Allah, maka lihatlah kedudukan Allah di sisi kamu. Faham tak para hadirin sekalian? Maknanya apa benda ibadah yang kita nak lakukan Jangan lihat kepada ala, mudah Aku boleh buat, benda ni kecil Aku boleh bayar Memanglah dalam kes ni kamu lambatkan masuk Melambatkan kadak puasa Sehingga masuk Ramadan Dan Ramadan yang lalu yang akan datang Maknanya setiap kali kamu lambatkan itu Dalam mazhab syafi'i meletakkan Setiap hari kamu kena kadak dan satu fidyah. Kalau berganda masuk dua tahun Dua kali fidyah. 500 gram. Oh, Ustaz kemahal sangat Ustaz. Berapa Ustaz Fauzi? 500 gram beras. Lebih kurang dekat-dekat RM2 lah. RM2, RM3. Hmm. Ringgit. Alah apa sangat. Kamu mengatakan demikian sebenarnya kamu meletakkan Allah tidak penting dalam hidup kamu sebenarnya. Itu jawapan yang final. Hmm. Kita mengatakan seperti itu seolah Allah tidak penting. Tak apa lah. Kecil je. Bukan masalah kecil saudara. Masalah kita melakukan dosa orang beriman melihat macam gunung besar nak mempap dia. Hmm. Tapi kalau orang yang munafik dia melihat tak apalah. Macam lalat. Tepis macam ni hilang. Cerita lalat juga. Banyak cerita lalat petang ni. Tuan-tuan yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian. Jadi peringatan saya kepada semua orang beriman. Ambillah berat masalah iman kita. Iman kita, kita kena groom, kena boost, kena suburkan dia. Ya dan segala ibadah yang Allah letakkan ini tujuannya untuk bertakwa. Itu sebab disebut pada tuntutan puasa. Ya ayuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala ladzina min qablikum. Apa tuan-tuan? Jabatan Hakiman la'allakum tetaqun. Untuk kamu bertakwa. Kamu kalau puasa betul-betul, kamu akan jadi orang bertakwa. Dan takwa itu merupakan tiket untuk kamu naik ke level-level yang berikutnya sampai menemui uh, level ataupun martabat seorang yang saleh. Kerana manusia ini berbeza-beza kedudukan di sisi Allah, pintu masuk untuk menjadi orang saleh adalah takwa. Ya tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, ini nama di ihsan. Tuan guru saya ada seorang seorang mufasir yang terkemuka dari Jordan, buta orangnya. Dia masuk dia kuliah ni senyum je ya, daripada Daripada awal minit sampai minit ke, yang ke, kedua jam dia senyum je. Semua ada dalam kepala dia tuan-tuan. Ya bahkan kalau dicerita tentang satu hadis, kita lihat tuan guru hadis ni tuan guru sebut nombor salah. Cetakan buku engkau yang salah, bukan dalam fikiran aku yang salah. Allah alimnya. Dia kata takwa itu adalah ihsan. Yang Nabi sebut dalam hadis ketika datangnya Jibril untuk mengajar Nabi tentang iman, Islam dan ihsan, mahwal ihsan anta abudallah kaannaka tarahu. Fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Kamu buat ibadah, kamu rasa Allah melihat kamu. Ini nama dia kemanisan iman. Seronok. Merasa diperhatikan. Merasa Allah take care. Mengambil berat tentang kita. Maka tuan-tuan, kesimpulannya, kita ingatkan kepada orang di luar sana, jangan pandang mudah kepada dosa. Kerana pandang ringan kepada dosa adalah laluan untuk lebih banyak dosa dilakukan seterusnya. Hmm, Okey, Ustaz. Satu lagi, Ustaz. Ini kita dekat-dekat Ramadhan, saat Ini kita dah tak sampai 10 hari nak sambut Ramadhan ni. Memang kalau kita lihat Ustaz, surau-surau masjid-masjid dibersihkan. Sangat lama labah pun di, dicucikan, tak ada apa dah. Kemudian orang kata apa, Kapet pun di vacuum dah. Kadang-kadang setengah tu dicap bau pula dia punya dinding-dindingnya. Tapi sayangnya Ustaz, sayang, seribu kali sayang. Yang datangnya masih lagi orang pencin, orang tua-tua dan bakar-bakar jenazah. Anak muda tak minat. Saya dah nampak Ustaz barangkali pendekatan orang tua tak betul orang dia nampak orang muda ni macam nak ambil pio nasi dia. Ah itu mikrofon aku. Aku sebagai bilang kau jangan pegang-pegang. <tuh>. Jadi orang muda pakat Ustaz Bukan kata oh, mak lepak ustaz, mak rempek tak. Yang Hafiz pun lari. Apa komen ustaz silakan ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi Kadang-kadang panggilan ni dibagai-bagai. di allah ni panggil POP. Persatuan Noro Pencin. Di Seremban ustaz, saya pernah hadir satu tempat dipanggil RTM. Apa RTM persatuan RTM? Rehat. Tunggu mati. Tunggu mati. Tuan-tuan yang mulia ya dalam Islam kalau kita lihat Allah menekankan isu pemuda ni dalam surah Al-Kahfi. Innahum fityatun amanu bi rabbihim huda. Mereka adalah golongan pemuda, fitya, jamak daripada fata. Ya fata, Fataya ya fitya. Mereka itu pemuda. Tujuh orang, lapan orang dan sebagainya bilangan yang dipersisikan itu. Yang pentingnya tuan-tuan yang mulia sekalian, bila Nabi masuk membawa Islam yang menyokong Nabi semuanya pemuda. Abu Bakar, Omar, Osman, Ali semuanya lebih muda daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa sahabat lebih tua daripada Nabi? Ada beberapa orang saja antaranya Al-Husain, Al-Husain seorang yang lebih tua daripada Nabi. Ini beberapa orang terbilang, terbilang boleh dengan dengan jari. Yang lain semuanya orang muda. Bahkan bila Nabi sampai ke Madinah, Nabi telah menganjurkan liqa' pemuda semuanya sebagai contohnya seorang bernama Mus'ab bin Umair mengislamkan penduduk Madinah. Berapa umurnya? Belasan tahun. Bila Nabi mengutuskan tentera untuk pergi ke Medan Yarmouk, pimpinan seorang yang bernama Usama bin Zaid. Ayahnya Zaid bin Harithah telah meninggal bila Muqtah. Berapa umurnya? Tak berapa. 15 tahun. Tonton berapa umur ketika Nabi memutuskan Muaz bin Jabal untuk menjadi imam Ahlul Yaman bersama Abu Musa Al-Asy'ari. Berapa umurnya? Satu riwayat kata 13 tahun, tuan-tuan. Begitu muda. Tapi kematangan yang diambil kira di sisi Allah SWT dan ada satu hadis yang menerangkan perkara ini. Laisa minna man lam yarham sarirana wala miwakir kabirana. Bukan dari kalangan kami orang yang tidak merahmati orang yang lebih muda, menyayangi mereka, membimbing mereka, dan bukan daripada kalangan kami orang yang tidak me menghormati, memuliakan orang yang lebih tua. Tuan-tuan, pendekatan yang paling baik pada hari ini kita dorong orang muda, tuan, -tuan. ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan yang berada di masjid jangan gusar kita berada di satu posisi kita guru orang bawa kita dengan bimbingan dan tunjuk ajar mereka akan kenang kita sampai bila-bila betul tak Mereka ingat mereka yang pernah mereka tahu bahawa kita yang pernah mendidik mereka bimbing mereka tunjuk jalan kepada mereka Dan tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian setiap orang yang kita ajar itu kita didik kalau kita pegang pada satu hadis Masanna fil Islam sunnatan hasana falahu ajruhu wa ajru man amila bihi la yanqus min ajrihi syai'un kita ajar orang buat baik, tunjuk pada dia jalan kepimpinan. Biri lepas semayang begini. Dia jadi imam begini. sebabnya nazar tak ada rokok. Ajar orang muda, dia dapat memegang jawatan tersebut. Kita telah pun menurunkan ilmu yang bersifat jariah. Jadi kita perlu meluaskan lagi paradigma kita. Mengajar orang-orang muda datang ke masjid dengan kasih sayang, dengan bimbingan. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadhlan ghalidh alqalbi lam faddu min hawli fa'fu anhum lahum mushawirun fil amr nabi ditegur oleh ya Allah Muhammad lemah lembut dengan mereka Muhammad kerana lemah lembut ni lebih mudah untuk orang mengikurimu minta anti Muhammad daripada kamu berkasar dulu sebelum kamu ada dua orang nabi seorang nabi Isa sepupunya nabi Yahya nabi Yahya dengan nabi Isa dalam hadis sahih menerangkan ni ibu-ibu nabi Isa ni lebih disenangi nabi Yahya lebih disenangi daripada nabi Isa hadis sahih kerana Nabi Isa seorang yang abus. Dia seorang yang mukanya serius. Tapi Nabi Yahya senyum. Itu sebab kalau kita baca dalam kitab-kitab hadis, kenapa nama Abdullah bin Abbas begitu banyak disebut oleh anak-anak muridnya? Mengapa? Kerana Ibnu Abbas seorang yang suka buat lawak. Berbanding dengan Abdullah bin Umar, anak Sayyidina Umar tegas macam bapaknya juga. Tuan, Tuan pendekatan perlu kita ambil kira. Kita dilihat di situ peluang untuk dapat pahala, peluang untuk bimbing orang dan peluang untuk kita sharing sama-sama. Sharing is Kering. ha hmm Allahu a'lam. Okey terima kasih ustaz. Itulah tuan dan puan yang dirahmati Allah, orang tua kenalah. Orang kata berbaik sangka dengan orang muda, bukan nak rampas sudip dia, bukan nak rampas apa-apa periuk dia, tapi nak kita nak bina satu masyarakat yang harmoni, turun temurun berjenasi insya-Allah. Apa pun kita berhak seketika dan kita kembali selepas ini. Sekali lagi. Mawla ya wa sallim daiman Alhamdulillah. Terima kasih dah kita sampai ke blok yang terakhir pada petang ini. Cerita tentang bulan ibadah bersama dengan yang bagi Ustaz Zaza Muhammad. Apa pusat kita dah sampai ke blok yang terakhir. Ada masa lagi Ustaz. Uh, cerita tentang bulan ibadah Ustaz. Kalau kita lihat dah bersiap sedialah lah. Nak sambut Ramadan ini dari segi jubahnya, dari segi kupiahnya, dari segi sejadahnya, telekonya, Quran pun dah dah dilap-lap dah, debu-debunya. Jadi Ustaz, kenapa ya jadinya peliknya kenapa bila masuk, Ramadan jadi bersungguh-sungguh pula dah Ustaz. Padahal Allah tu ada di Syakban pun ada Allah. Kenapa tak pergi surau, tak pergi masjid? Kenapa hanya ditumpukan yang sunat tu terawih Ustaz? Tentang bulan-bulan lain ada Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak tu tidak ditekankan sangat solat berjemaah dan sebagainya. Apa kau Ustaz? Silakan. Alhamdulillah Ustaz. Assalamualaikum Rasulullah. Ini satu fenomena yang kita lihat berlaku di kebanyakan negara umat Islam dan kalau kita fokuskan kepada negara kita itulah satu fenomena yang amat menyedihkan. Sedangkan tuan-tuan di mulia kat pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi dan para sahabat ni antara yang disifatkan oleh Allah SWT sentiasa berdiri dalam salat. Rijalun la tulihihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salat ya khafuna yawman tataqallabu fihi qulub wal absar. Kenapa Allah sebut rijal? Kenapa tak sebut rajul? Jadi di situ para ulama tafsir contohnya Ibn Kasir, Ibn Atiyah mengatakan Rijal maknanya mereka akan kumpulkan bersama-sama dengan Islam lain untuk mendatangi ke masjid untuk salat bersama-sama. Malangnya tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, suasana ini kurang berlaku. Sebenarnya memang dibenarkan untuk beberapa golongan daripada semayam berjemaah itu dia ada digugurkan. Maknanya daripada list yang digalakkan untuk salat berjemaah ini ada beberapa kategori yang dibenarkan untuk meninggalkan. Kalau tuan-tuan tak ada dalam dia sini, tuan-tuan sebenarnya kerugian yang amat besar. Nombor satu, orang yang ditimpa penyakit uzur syar'i, a'zhar syar'iyah. Contohnya lelaki yang kena penyakit salisul baul. Sebab kencing tidak tos. Dia kena ambil uduk bila masuk waktu dan tutup auratnya dengan betul. Kemudian bawa ambil, ambil uduk, itu mengambil masa yang panjang. Kesan untuknya sulit bagi untuk pergi ke masjid. Perempuan yang kena, perempuan memang tidak dituntut untuk salat, Uh, berjemaah itu maksud saya perempuan yang begini dipanggil musta mustahadah orang yang ada penyakit istihadah ya. yang kedua lelaki yang contohnya dia tidak ada pakaian yang sesuai Contohnya, yang ketiga dia takut diminta hutang, yang keempat dia baru kahwin, Ustaz baru kahwin pun dia benarkan Ustaz. Ya. Kalau yang belum ambil cuti ni boleh kahwin lagi sekali dia. <laughs> ada dalam kitab-kitab fiqah dibincangkan, hujan yang lebat, bahaya di tengah jalan. Selain daripada itu, tuan-tuan ada 14 yang disenaraikan. Sebenarnya kita tidak pergi semayang berjemaah Kita dalam diri kita iman tu sudah pun mulai luput tuan-tuan Kali itu seorang sahabat Nabi Ketika dia tertinggal, dia kata dalam tempoh 40 tahun Tak pernah aku ketinggalan semayang berjemaah Mereka sekali, dua kali Sekali ibu aku meninggal dunia Yang sekali ketika datang tetamu aku sedar pergi ke masjid Nabi sudah pun selesai semayang Aku punya menyesalnya ya Allah Semayang malam tu 27 kali isyak Kenapa? Kerana nak grab 27 punya pahala 27 kali ganjaran orang semayang Berjemaah tapi kerana kepenatan 27 kali 4 semayang isyak 4 rakaat, terletih tidur. Bila tidur itu tersedar dalam tidur, kita dia melihat dia memiliki seekor bagal yang sudah tua. Kenderaan yang sudah pun tua, tiba-tiba di depannya ramai kawan-kawan naik kuda yang hebat-hebat lari tinggalkan dia. Lalu dia kejar kejar tak dapat. Akhirnya orang yang terakhir kata, "Hei Fulan, kau macam mana nak kejar kami? Kau tak semayang isyak bersama kami." Tuan-tuan, dimuliakan -tuan, Allah sekalian, ini orang salih, salafus salih. Kita kena baca kisah mereka. Kalau beli rumah tuan-tuan, belilah rumah dekat dengan masjid, dengan surau. Karena dengar suara azan ini akan menghidupkan jiwa kita sebenarnya, anak-anak kita umpamanya. Tarbiyah yang tidak langsung. Nombor tiga, kita kena cari kawan-kawan yang saleh yang sentiasa mengingatkan kita kepada kepentingan-kepentingan ini. Nombor empat, kena minta tolong pada Allah selalu. Itu sebab Muaz bin Jabal habis semayang, Nabi ajar di satu doa. Saya ijazah kepada tuan-tuan. Doa ni ada dalam hadis sahih. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Muas beribadah ni susah Muas. Engkau kena melalui keperitan, kesusahan. Maka banyaklah minta tolong pada Allah, ya Allah bantulah aku untuk ingat padamu, bersyukur padamu, memperbaiki amal salehku sentiasa kepadamu. Jadi barulah datang kekuatan untuk melakukan perkara ini. Kena ingat, Senali pernah berkata, la salata li jaril masjid illa fil masjid. Tidak diterima semayang seorang laki yang cukup syarat, yang tidak termasuk di kalangan yang dibenarkan al-ma'zurun itu, Melainkan dia dah dengar azan, dia tak datang ke masjid semayang juga sah. Mazhab Hanbali sangat ketat Ustaz dalam masalah ini. Mazhab Hanbali, dia Saudi ketat. Semayang kalau dengar azan tak datang ke masjid semayang itu tidak sah. Maka tuan-tuan yang -tuan, dimuliakan Allah sekalian, dalam mazhab Syafi'i dia meletakkan kadang kita memandang benda ni remeh. Tak semayang pun, tak apa semayang sendiri pun sah. Itu Sunan muakkad, fardhu kifayah. Tuan-tuan sebenarnya kita kalau lihat dari satu sudut lain kita rugi tuan-tuan. Rugi dengan dengan seteruk-teruknya. Kadang-kadang ada di kalangan orang Islam ni bila kita sebut tak sedar masjid dekat dengan dia. Pada hari dia mati turun bawa pergi ke masjid. Berlaku dia banyak tempat. Ya, jemaah datang fulan ni duduk di mana? Eh duduk dekat sini. La ilaha illallah masa tak pernah nampak pun wajahnya semayang. Allah malang sekali. Jadi kita dalam hidup ni kena rajin melakukan taat, rajin melakukan perkara seperti ini, minta tolong selalu pada Allah, pastikan orang keliling kita sentiasa memberi input-input input yang menyuburkan iman. Jangan pilih orang kawan-kawan yang musap kita. Almaru aladini khalili, falyanzur ahlukum ila man yuqallil. Lihatlah orang yang kita pilih sebagai kawan kerana kawan ini yang akan membantu mewujudkan satu direction yang betul dalam hidup kita. Wallahu ala. Okey Ustaz Rasulullah cepu masalah ya. Ni orang tak datang masjid suruh Ustaz. Ada pula EJK suruh cakap yang tak datang kami tak akan uruskan jenazah dia. Oh ada juga ni. Apa komen Ustaz? Ini satu kata-kata yang melampau sebenarnya. Kerana kita harus ingat dalam Islam disuruh kita untuk baik sangka. Ya, itu urusan dia dengan Allah SWT. Nahnu natawalla az-zawahir. Allah ya as-sarair. Kita tak tahu mungkin dia kena penyakit salisul baul yang kita gambarkan tadi. Mungkin kerana dia ada hutang yang banyak, dia malu keluar nanti orang tegur dia. Ya, jadi kita kena baik sangka dengan dia. Wajib ke atas semua Islam yang lain dalam organisasi masjid. Fardu ke atas orang diwajibkan untuk tanggungjawab itu untuk menguruskan jenazah seorang Islam. Mengumikan jenazah tempat orang Islam walaupun dia tidak pernah datang ke masjid. Allahu a'lam. Okey ustaz, kita dah sampai hujung rancangan ustaz. Apakah barangkali tips satu dua ustaz untuk kami semua nak menghadapi ya, uh, perjuangan melawan hawa nafsu dan sebagainya Silakan, ustaz. Tuan-tuan dan puan sekalian, sebenarnya kita cerita ni masalah hati pokok dia. Ya, hati ini Allah Taala sentiasa sebut dalam Quran fi qulubihim marad. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Banyak antara ayat yang paling repetitifnya banyak berulang-ulang adalah berkaitan dengan hati. Kerana hati ini dinamakan qalb. Qalb ni dia perkataan ni syiddati taqallubi, dia berubah-ubah. Itu sebab dalam hidup ni tuan-tuan, amalan hati ni penting. Dia panggil tu nufus. Tasawuf ke, tazkiyatun nufus ke, akhlak ke dia merujuk kepada satu agenda penting iaitu membersihkan hati. Nabi pun dibersihkan beberapa kali hati Nabi untuk melalui proses menjadi nabi dan naik ke Isra' Mi'raj dan sebagainya. Baca Quran dengan skala berjadual yang betul tuan-tuan. Sebab mana kita makan makanan menyihatkan kita, Maka demikian juga Quran makanan kepada rohani kita. Kalau kita tidak baca hati kita mati tuan-tuan. Nombor dua dalam hidup ni berkawan dengan orang saleh. Nombor tiga gajian-gajiankan diri untuk bangun kemul Nombor empat makanlah sesedana. Ya. Dan yang terakhir sekali ya. kalau kita lihat banyaklah istighfar kepada Allah untuk menghilangkan karat-karat hati. Ya. Allahu Alhamdulillah itulah pesanan-pesanan tips daripada Ustaz Zahzan Muhammad untuk kita semua sempena kata apa tajuk kita bulan ibadah. Terima kasih kepada Ustaz Zahzan, terima kasih kepada JKSM, uh, staff JKSM daripada Putrajaya Negeri Selangor. Terima kasih kepada anda semua yang menonton kelas sampai ke penghujung rancangan dan insya-Allah kita jumpa lagi pada minggu hadapan dengan tajuk yang cukup menarik. Ahlan ya Ramadan. Jumpa lagi mengharapkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahsia ciptaan Allah Ziarahilah makam kekasih Allah Kenangilah Rasulullah Bangunkan jiwa jihad islami Semangat syuhada ilahi Marilah bermusafir Laksanakan hukum